Bulan lepas pun keluaran Disember, November Disember ni pun mengeluarkan satu hot item, iaitu modular mix set yang warna dia purple. Dan kali ni semua purple, termasuk satu benda yang hot sangat, iaitu Allegra. Allegra ni sangat-sangat mendapat perhatian bila mana warna dulu warna hijau masa nak keluar raya. Kali ni keluar purple dan unik sangat. Rupa-rupanya Allegra ni sebenarnya bukan saja boleh buat letak rencah-rencah mi kari dan kuah apa nama, kuah sate di tengah ni. Ni boleh keluar-keluar lagi. Tetapi dia boleh juga sebagai nampak tak? Boleh sebagai tempat cawan. Tempat cawan dan jap. Ngam-ngam pula tu. Tengok ni saya buat. Ngam-ngam pula ni. Untuk disimpan lah macam ni. So kita nak hidang kat tetamu pun comel je letak. Ini semua berharga RM71.20. Itu harga katalog lah. Dan before this, kalau harga normal adalah RM89. Dan bila kita tolak harga ahli, nak jadi ahli tak? Kalau nak jadi ahli, jom masuk jadi ahli. Kalau jadi ahli, lebih berbaloi. Dapat 25%. Apa nak buang duit? Jadi ahli. So, RM53.40 untuk satu Allegra yang sangat multifunction. Boleh bagi kat mana-mana. Bagi mak betul ke apa ke. Ni semua letak macam-macam. Bawa. Macam tu. Dah habis cerita. So kalau dah ni, dah habis makanan semua, tutup. Kalau macam ni, macam mie dia kat sini. Kuah-kuah sini. Dan dia punya bahagian tu ke tempat lain lah. Dalam wok dan sebagainya, kuah ni. Sangat berbaloi. Anda perlu dapatkan satu di rumah. Satu Allegra, warna purple. Purple Allegra Serving Center. Jumpa lagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Call saya. Jangan lupa 012-399-3947. Laju sangat. 012-399-3947. Bye-bye.